Solat menjadi kita pada tepat jam 8.45. Muhammadiyah akan Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dari juga mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Raya here. My uncle has a newfound hobby, and now he keeps birds. Okay, Assalamualaikum. Okay, kita naik atas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kenalah, dah boleh nak kasih dah halal, dah boleh jalan-jalan. Tiba-tiba bahasa baku. Today is the end of the first day of Hari Raya, and I'm going to the last house. Everyone is so tired. Yeah, 10 o'clock. Last house. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya dan selamat pengantin baru. Dah itu je. Selamat Hari Raya, maaf batin. Saya ucapkan selamat Hari Raya. Semoga apa yang kita lakukan masa Ramadan dapat lagi istiqamah lepas ni, insyaAllah. Amin. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, Nek. Selamat Hari Raya. Selamat Raya pada semua yang datang kat rumah ni. Berdepan lidah gelul dah kakak. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Ina Aidil wal Faizin. Sama-sama. Yang ini dah berapa rumah pergi? 10. Sahur. Okay, silakan. Selamat Hari Raya Mina Aidil wal Faizin majburi. Mana itu? Apa tu di pagi yang Lepas jalan raya pergi mana ya? Pergi beach Pergi beach. Beach besar pagi. Oh. Ya, santan tak? Ya, santai dulu masa bujang lah. Dah tua ni tak ada. That's on camera. Yes. How do you feel right now after letting go of that bomb? Ladies and gentlemen, this is the last house. Ayah and Yazid is so tired. This is house number 8. This is house number 9. Assalamualaikum. House number 9 dah sampai.
Yazid, how do you feel today? Are you tired? My body is 90% tired. Our friend Nicholas here is working hard for his B-roll. Selamat Hari Raya. Yeah, yeah, it's good, it's good. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Hai selamat Hari Raya, kami semua